buat mana kerana susu terbaik tentara. Selain itu tang sah kaki mana ribet buka sebenarnya. Tanah Malik, Malik, mana? Sesang-sang lekupur, lagi masih tumbuh masih bisa. Nih ibu, ekdom kapan sebenarnya kita dapat terkenal naik ya? Si kapan datang tu nih? Si mang mana nulis lang mana bahasa mana ni pergi? Saya tersinggah. Lagi si kapan bawa macam ni? Aku yang kena. Lagi per tak kali bawa melanai nanam mana, nabi melanai nabi video ke dini sih mekar mana yang mana editing kalam ni, uno mana time mila, mana editing kalam ni siapa ibara? Nui teknik kalam apa dah? Teknik ya? Nai. Ya ya. Ijang sang tu, kat mama bika kedain tahun ni lambat apa tu? Lambat tahun. Unan deh jaya persen log kedan. अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय। सब्सक्राइब मन थंग नालंग बैठा उबलान थंग ना चुपचाप सीने लंग मंजा भाई डाला तन सीने नगार ना पार्सी मैंने लग पूरा नल मेला नहीं इंटरेस्ट के मुनगन नालंग बैठा उबला. Bye bye, bye bye. Lagro dah lag. Ah, baiklah. Ro ro ro. Ah.
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। नचिया
वाह अभी आ रहा है अभी बनेगा Sam lu ini amtar lawan sih. Jadi apa? Kamu nana ilamu nuha sepai. Ini last video dengan last clip. Sepai nana segera nalar nanti terus spinner. Saya pergi dan untuk menonton ini di like kalau marah subscribe mana. Bye bye. Izin. Sekian Xiaomi gila nih. Makasih sangat. Salah nak tu. Siapa gila ni? Aku ayam sahaja. Makhluk.
Ayo. Gila nih bu. Ayo dong nih, ini ya. Ayo dong nih. Ini ya. Saumin nih ayo puris ya. Jangan nih kak. Saumin pak. Saumin ke sana aku pak. Enak. Apa enak? Lu sedang macam bayang nih. Apa sama tuan? Kok? Mau kau bayang? Siapa ni? Bising deh, kop sur le? Angkanya. Ah. Ini bukan sih. Angkli mana? Si kincau mina nak tiger sih ni? Pasti orang. Ikalung ya. Ang miramis isirna sikian somen miramis saya yang na Peter mun saya ni Elburi. Lah bro. Tutang situ. Nanti.